pada hari ini pada satu majlis majlis kunjungan hormat penganjur jawatankuasa penganjur Islamic Economic Forum yang akan diadakan di Sabah ke pejabat Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal di pejabat Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, beliau sekali lagi mengulangi mengenai perkara itu, ya Fauzi. Saya ingin nak bertanyakan tentang Asim. Asim juga menemubual dengan salah seorang penganalis politik daripada Universiti Malaysia Sabah, iaitu Dr. Zaini. Mungkin kita boleh mainkan, saya minta bantuan Pisang untuk mainkan satu uncut ataupun SOT pada Dr. Zaini. Hari ini kita berkesempatan dan berpeluang untuk bertemu tindakan Datuk Seri Syafiq Abdal menggunakan kata wait and see, dan semalam dia buat PC menyatakan, well, as far as party to party relation, dia support Tun Mahathir. Tapi as far as government to government relation, dia boleh bekerjasama. Ini menunjukkan bahawa sebenarnya apa yang cuba Datuk Syafiq across the message itu adalah persoalan antara pertembungan di antara ideal politics dengan the real politics. Memang sepatutnya kalau kita bercakap dari sudut a government. This should go beyond political parties. Maksud di sini ialah government, kerajaan, mana-mana parti yang membentuk kerajaan, bila dia mendapat mandat kuasa untuk mentadbir dan mengurus negara, pentadbirannya itu haruslah melihat dalam konteks beyond politics. Bukannya beyond party, maksud saya. Okey, Asim. Ya, Fauzi. Jika tadi saya juga bertemu dengan Ya, Fauzi. Okey, Asim, mungkin boleh kongsikan daripada apa yang disebutkan oleh Dr. Zaini sejajar dengan pendapatnya mengikut dengan apa yang disebutkan oleh Ketua Menteri Melaka semalam, Datuk Seri Syafiq Abdal, maknanya kerjasama politik di peringkat persekutuan diteruskan dalam masa sama. Beliau sendiri telah mengaku bahawa beliau memberi sokongan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad, yang mana dalam sidang media itu juga diperjelaskan kepentingan rakyat Sabah itu diberi keutamaan. Daripada situ, mungkin Azmi boleh kongsikan. Ya, betul, Fauzi. Jika semalam mungkin semua pengamal media di Sabah, pengamal media baik media tempatan dan media nasional, kita semua tertunggu-tunggu selepas saja penubuhan kerajaan baru dengan kepimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 negeri Sabah, pendirian kerajaan negeri Sabah masih lagi tidak didengar, ya Fauzi, sehinggalah semalam bila adanya Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal membuka mulut dan bertemu dengan media dan menyatakan pendirian itu. Mungkin Fauzi di dalam kalangan wartawan sendiri, mungkin tertanya-tanya apa kerjasama macam mana yang mahu dijalinkan, ya Fauzi, antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat. Mungkin Fauzi, mungkin kita boleh sendiri dengarkan sedikit, ya Fauzi, SOT atau selepas sidang media pagi tadi, Fauzi, yang dibuat oleh Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal. Kalaulah a political actor memahami konsep parti dan kerajaan, walaupun partinya itu tidak strong, ada gabungan beberapa parti, tapi kalau dia memahami sebagaimana Datuk Seri Syafiq Abdal cakap, bahawa this is kerajaan. Kerajaan dia bertanggungjawab kepada seluruh rakyat. Regardless apa juga rakyat, parti mana yang rakyat sokong. Tadi rakan kita Esrawani di Sabah, Ruzaini Zulkifli, ada membuat tinjauan orang ramai, ya Fauzi, mengenai pendirian kerajaan negeri Sabah itu dan juga apa yang mereka harapkan. Adakah mereka selari dengan kerajaan, dan dari tinjauan itu juga, Fauzi, kita dapat lihat rata-rata rakyat Sabah mahukan satu kerajaan yang teguh. Dan di samping itu juga, walaupun berbeza ideologi politik, which is yang mana kerajaan negeri Sabah dilihat sebagai kerajaan pembangkang di peringkat persekutuan, tetapi diorang masih lagi mengharapkan kerajaan persekutuan untuk terus membantu membangunkan Sabah bersama-sama dengan kerajaan negeri agar rakyat-rakyat di Sabah ini tidak terpinggir, ya Fauzi, yang mana juga mereka menyatakan bahawa rakyat Sabah adalah rakyat Malaysia.